Assalamualaikum, selamat sejahtera dan salam Malaysia Madani. Berita bagi Sarawak edisi Sabtu 27 April 2024 bersama saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas. Kaunselor Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Bahagian Serian akan berhubung dari semasa ke semasa dengan ahli keluarga kepada mendiang laskar kanan Joanna Felicia Rohna yang maut dalam nahas helikopter di Lumut Perak pada Selasa lalu. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Ninsi Jukri berkata ini bagi membolehkan mereka diberi sokongan kaunseling sekiranya memerlukan. Pada masa ini mereka ramai orang sekelilingnya, ramai orang sekelilingnya mungkin kuranglah sikit terasa dahulu. Tetapi selepas itu, selepas 7 hari mungkin akan mula merasa lebih kemurungan itu mungkin ada. Jadi sebab itu kita perlu memperkenalkan perkhidmatan yang boleh kita beri untuk membantu keluarga. Menurutnya, KPWKM bertanggungjawab untuk menyediakan sokongan kaunseling kepada ahli keluarga mangsa nahas itu, manakala Kementerian Pendidikan akan menawarkan sokongan serupa kepada anak-anak mangsa yang masih bersekolah. Datuk Sri Nancy ditemui pada program Ziarah Kasih bagi menyantuni ahli keluarga mendiang laskar kanan Joanna di Kampung Engkaruh, Tebakang, Serian. Pada program tersebut, beliau menyerahkan bantuan skim pemberian ehsan Yayasan Kebajikan Negara berjumlah RM3,000 kepada suami mangsa Bintara Muda Hasli Ali. JKM turut menyediakan sokongan psikologi beserta sumbangan tabung bantuan segera kepada keluarga berkenaan. Sementara itu, Bintara Muda Hasli Ali, 33 tahun, yang merupakan anggota di pangkalan TLDM Lumut yang ditemui media berkongsi antara kenangan manis dalam perkahwinan beliau dengan mendiang laskar kanan Joanna. Kenangan manis masa menepuhi menjaga anak kedua ya, sebab aku dengan dia jaga. Beliau juga berkongsi pewatakan mendiang isterinya sebagai seorang yang menarik tetapi kasar, peramah dan mesra dengan senyuman. Pewatakan tersebut juga diakui dapat dilihat dalam diri anak perempuan mereka, Alicia Felis Hasli, 4 tahun. Dalam pada itu, Bintara Muda Hasli merakamkan penghargaan kepada para pemimpin yang menyantuni mereka sekeluarga sejak insiden berkenaan. Terima kasih ajalah datang sini kan. Sebab menteri datang YB, kita datang tanya masalah apa semua. Kira ajalah kita menghargai lah. Sambutan Hari Air Sedunia 2024 peringkat kebangsaan diadakan di Tebingan Kuching bermula hari ini hingga esok. Kita bersama wartawan Monica Gary untuk perkembangan di sana. Silakan. Terima kasih Lydia di studio RTM Kuching. Sarawak ataupun Bandaraya Kuching ini cukup bertuah berikutan dipilih sebagai tuan rumah kepada penganjuran acara sambutan Hari Air Sedunia 2024 peringkat kebangsaan yang berlangsung bermula hari ini hingga esok. Dan penganjur utama sambutan ini iaitu Kementerian Peralihan Tenaga dan Transformasi Air sudah pastinya menyediakan pelbagai aktiviti menarik pada hari pertama hari ini untuk masyarakat kita di sekitar Kuching dan juga luar Kuching amnya. Dan pada pagi ini yang berlangsung aktiviti ataupun pertandingan yang akan berlangsung iaitu pertandingan memancing di tebingan Sungai Kuching yang akan bermula sebentar saja lagi, dan juga turut diadakan hari ini pertandingan mewarna di Dewan Sekolah Menengah Kebangsaan St. Thomas Kuching, dan turut diadakan juga pameran daripada jabatan serta agensi kerajaan mengenai manfaatnya air kepada kehidupan kita dan juga pembangunan dalam sektor-sektor tertentu. Dan untuk esok, acara kemuncak dengan majlis perasmian akan disempurnakan oleh Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg dan juga dihadiri Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Fadilah Yusof. Dan sambutan ini diraihkan setiap 22 Mac setiap tahun telah diisytiharkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB bertemakan Air untuk Keamanan. Ia bertujuan untuk menghargai sumber air dan meningkatkan kesedaran krisis air antarabangsa selaras dengan matlamat Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu iaitu air dan sanitasi untuk semua menjelang tahun 2030. Dan untuk masyarakat sekitar Kuching ini datanglah beramai-ramai untuk memeriahkan lagi sambutan Hari Air Sedunia 2024 peringkat kebangsaan yang diadakan di tebingan Sungai Kuching. Itu saja yang saya dapat kongsikan dari tebingan Sungai Kuching ini, Lydia. Kembali kepada Lydia di studio. Silakan. Terima kasih, Monica.
Program Ziarah Raya dan Aktiviti Turun Padang Wakil Rakyat membolehkan penduduk menyuarakan sebarang pertanyaan dan keperluan mereka di kawasan masing-masing. Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Hasbi Habibullah berkata, kerajaan sedia mendengar denyut nadi rakyat khususnya di kawasan pedalaman. Inilah juga peluang saya untuk meninjau. Ada di antaranya meninjau juga bertanyakan tentang perkembangan projek-projek kampung, program kampung di mana mereka telah pun diberikan peruntukan, dan juga anak-anak kampung sendiri pun mengambil peluanglah untuk bertanya tentang permohonan-permohonan. Kita terbuka, tak ada masalah, alhamdulillah. Malahan sepanjang berziarah ini macam-macam juga cerita saya dengar, cerita yang baik, yang positif untuk rakyat, it's very good lah, dan alhamdulillah. Jadi kita tak payah orang kampung atau masyarakat nak turun pergi pejabat, pergi pusat khidmat, nak apa nama beritahu. Tapi peluang ini ada. Bila kita pergi kawasan ke lapangan ini bersama-sama dalam majlis hari raya ini. Beliau yang juga ahli Parlimen Limang berkata, projek berpaksikan rakyat menjadi keutamaan kerajaan. Dato' Hasbi ditemui media pada kunjungan rumah terbuka Aidilfitri di Kampung Bakul. Reka bentuk baharu bangunan Persatuan Kedayan Limang PKL akan dikemukakan kepada Premier Datuk Patingi Tan Sri Abang Jahitun Openg untuk diluluskan pembinaannya. Timbalan Menteri Industri Makanan Komoditi dan Pembangunan Wilayah Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata PKL telah melantik konsultan untuk melaksana reka bentuk baharu bangunan itu dengan kos melebihi RM6 juta. Menurut Dato' Dr. Abdul Rahman, bangunan PKL itu akan dibina di tapak baru mampiran Stadium Tertutup Limbang berkeluasan lebih 1.6 hektar. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Bukit Kota juga berkata bangunan itu bakal menjadi mercu tanda masyarakat Kedayan di utara negeri ini. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Ramah Tamah Aidilfitri anjuran PKL di Dewan Suara Limbang. Majlis Ramah Tamah bersempena musim perayaan seperti Aidilfitri merupakan antara platform terbaik untuk mengeratkan silaturahim antara sesama warga jabatan dan agensi di setiap organisasi untuk berkongsi kemeriahan perayaan. Pengarah Urusan Ketua Eksekutif Kumpulan Syarikat Malaysia LNG Muhammad Syazwan Abdullah alias Laga Jenggi berkata, kejayaan syarikat tidak akan dapat dicapai tanpa sokongan rakan-rakan agensi dan masyarakat. So that will need a lot of support from the local agencies, be it BDE, police, bomba, everybody in Bintulu, including the companies, you know, that support our activities in Bintulu. So for that, on behalf of everybody at MLNG, again I would like to say thank you kepada semua yang telah memberi sokongan kepada aktiviti di Malaysia LNG. Beliau berkata demikian semasa merasmikan Majlis Jom Bertandang Raya bersama MLNG di Bintulu. Syarikat Petroleum Nasional Berhad Petronas komited mengekal persekitaran yang stabil dan kondusif yang mampu menyokong perkembangan industri minyak dan gas di Sarawak. Berita pagi Sarawak berakhir di sini. Ikuti Stadium RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka.